Assalamualaikum para pendengar dan juga penonton Wal Hartana SG. Saya Nizam Adli. Dan saya Niza Ali. Selamat datang ke Wal Hartana SG. Yalah, Alhamdulillah, saya harap anda di luar sana semua sihat-sihat belaka dan juga excited nak mendengar atau menonton episod kami yang seterusnya. Apa khabar Niza? Alhamdulillah. Apa khabar Nizam? Ni soalan yang selalu saya tanya walaupun kita serumah. Yalah. Ya. Saya Yang harap importantnya penonton kita dan pendengar kita correct, yes. baik-baik saja. Yes. Alhamdulillah. Dan semoga dirahmati Allah Allah Subhanahu Wa SWT. Taala, insya-Allah. Baiklah, tanpa membuang masa, jika anda telah pun mengikuti podcast ataupun YouTube kami sebelum ini, episod-episod sebelum ini, anda tahu yang kita telah buat format baru di mana kita buat instead of people doing video react, kita buat audio react. Ya. Di mana audio ini telah pun kita kolaborasi bersama KRSG, Kisah Ruqyah SG bersama Ustaz Tam dan Ustaz Ruk. Jadi dengan wadah ini kita nak kupas lebih dalam apa yang telah kita bincangkan semasa podcast dengan mereka itu, Lebih more insya-Allah. personal lah. Correct. Dan jika anda ada soalan ataupun apa-apa jugalah nak tanya, sila DM kami di Nizam SG di YouTube, di Instagram dan juga di Facebook. Baiklah, tanpa membuang masa, topik pada kali ini ialah tentang pentingnya melabur kembali keuntungan dari penjualan flat anda. Mari kita dengar audio klip ni dahulu sebelum kita react. Rumah bukan sekadar tempat berteduh atau untuk dinikmati. Bilakah kali terakhir anda meneliti pinjaman rumah anda? Dapatkan nasihat berkesan dari Nizam. Mahukan sebuah rumah tanpa pinjaman atau inginkan pinjaman rendah? Dapatkan nasihat berkesan dari Nizam. Tidak semua rumah sesuai sebagai pelaburan. Jadikanlah rumah sebagai satu pelan simpanan. Manfaatkanlah sepenuhnya dana CPF anda. Dapatkan nasihat berkesan dari Nizam. Telefon 96704504 sekarang. Assalamualaikum. Terima kasih kerana mendengar KRSG guys. Kami Nizam bersama Ejen Man, Mansur Sulaiman dari Propnex. Setiap episod kami akan kongsi secara informasi dan isu-isu berkaitan dengan rumah. Baiklah, episod kali ini kami ingin menyentuh tentang keuntungan hasil penjualan rumah anda. Kenapa perlu labur balik Hey guys, saya baru balik from a friend's place. Dia baru pindah flat executive mansionette and oh my god, dia belanja hampir 150,000 on renovations, fixtures, furnitures and appliances. Memang dia home look stunning. Tetapi apa Ejen Man? Mungkin hasil penjualan flat BTO mereka cash profitnya bro. Kau. Tapi apa yang Cik Nizam dan Ejen Man? Tahukah anda langkah yang lebih baik is by reinvesting the profits from the sale of their BTOs? Ya, tiada masalah untuk membeli EM ke, jumbo ke, tapi harus peka tentang perbelanjaan yang tak akan dapat pulangan in the long term, especially when you're buying HDB. Durian runtuh ni you can enjoy probably once in a lifetime. Betul tak? Betul. Actually jangan terlalu ikut emosi. Anda harus bertindak lebih logikal bila anda jual beli hartanah. Especially if you are still young, di mana career progression anda harus in line with your Asset progression. You're right Nizam. Lebih penting dari capital appreciation is capital preservation. Anda harus lindungi pelaburan dan wang CPF anda. If upgrade to HDB tak boleh untung ke Ejen Man? Bukan begitu. Tetapi public housing has to remain affordable. Dan government dah introduce cooling measures untuk HDB supaya peningkatan diperlahankan. Pelaburan hartanah private memberi peluang especially the right property untuk aset itu berkembang. Therefore, be wise to reinvest your cash profit back into your next property. Keuntungan itu, bak kata pepatah Melayu, sikit-sikit lama-lama jadi bukit. Kalau ingin tahu bagaimana nak upgrade ke hartanah private dari BTO tanpa guna wang simpanan anda, call us right now at 967-04504. Exactly. Kembali ke podcast KRS. Baiklah. Exactly. That's my word. Alright. Saya rasa quite interesting juga sketsa tu. Tak sangka bila dah dengar beberapa kali ni, wow, interesting juga perbincangan ketiga-tiga ekor tu.
Actually, ya apa yang Mansur cakap tu, Agent Man Agent Man, correct. I think it's quite normal where you saw macam kalau setelah menjual tu rumah yang lagi satu bila dia beli tu memang Okay, cantik lah Nadik. renovationnya. Sebelum ni kita put in context. Kita Hmm. berbual tentang especially yang baru jual BTO mereka dan mendapat keuntungan yang lumayan ataupun mereka yang ingin menjual dan tahu yang jika mereka jual BTO mereka ada keuntungan yang lumayan, apakah langkah seterusnya? Apa yang kita emphasize ni ialah anda harus labur kembali duit ataupun keuntungan itu. Silakan. Ya. Okay, biasanya kalau kita jual rumah kan, first of all right, kita mesti nak ada untung right? Betul. You nak jual rumah tak ada untung ke Nizam? Tak untung. Okay. Okay, selalunya kita nak jual rumah mesti nak ada keuntungan, correct? Yes. Selalunya kita dengar kalau, awak kirakan rumah saya berapa? Awak kirakan dapat untung tak? Berapa Nanti kalau kita kata 10,000 ke, 10,000 je. Macam not happy, right? Nobody is happy kalau tak ada keuntungan setelah menjual rumah mereka. Pasal kalau kita tak tepi, ialah agent commission dan sebagainya kan, berapa banyak yang kita harus dapat dalam tangan kita untuk menjanjikan so-called satisfaction lah in the sale of the flats. Correct. Right? Itu nombor satu. Dan kedua, selalunya kita dapati klien kita kalau dia jual rumah tu, dia mesti ada keinginan atau niat yang nak harus di-fulfill. Ditunaikan. For example, saya nak bayar hutang lah. Hutang selalunya lah. Tak semua tapi offer juga kita dengar. Tapi kan kita pernah dengar juga yang macam yang baik-baik sikit lah. Macam, maksud saya tu, anak saya nak belajar luar negeri. Jadi saya perlukan wang sikit. Itu Alhamdulillah kita ada juga. Sacrifice mak bapak okay. Ya, dan juga ada yang macam, saya ada medical problem. Saya perlu duit itu untuk membiayai kos-kos medical. Pasal saya tak ada insurans dan sebagainya. Itu kita ada sikit simpati macam simpati memang, tapi macam agak bimbang kerana tak semua orang yang lucky to sell with profit. Right? So kalau let's say bila dia ada case sebagai gitu, macam ada niat-niat yang nak ditentukan, itu nombor satu. Nombor dua, boleh tak selepas mereka menjual dapat membeli dengan selesa. That means pembayaran mereka selepuk berapa dan juga monthly mortgage mereka setelah itu pun bagaimana. Pasal selalunya kalau kita tidak pulangkan balik atau labur balik keuntungan yang flat pertama ke flat kedua, nampaknya pembayaran anda sebulan mungkin tambah atau hutang tu lebih tambah. Untuk episod kali ni kita tak nak berbual tentang yang masalah medical ataupun nak bayar hutang, tapi mereka yang secara general yang bila menjual BTO mereka ataupun flat HDB mereka ada keuntungan dalam anggaran 150-200 ribu lah Niza. Kita nak tackle that issue with those people who are making such profit lah. Perlukah anda labur kembali duit yang telah anda raih itu? Daripada kebanyakan maaf cakap, kebanyakan kita akan membeli rumah yang kemungkinan besar lebih besar. Betul. Lebih besar, belanjanya pun besar, renovasinya pun besar, dan kerana dapat keuntungan yang besar, kita kadang terlepas pandang dari segi perbelanjaan renovasi, TV, appliances, radio. Yelah, pasal nak yang tak beli radio nak lebih up to meja date lah. makan, apalah semualah. Aircon Ya. sampai split 10 ke apa, that kind of thing. Bedek kocik pun nak kan. Inilah salah satunya di mana daripada pandangan kami pelaburan yang kurang peka dan dalam jangka masa panjang, kerana duit renovasi yang anda laburkan so-called kepada rumah anda itu kemungkinan besar tidak akan dapat pulangan. Kita menang pakai. Menang pakai. That means memang sedap dipandang, selesa dan sebagainya untuk keluarga. Important orang puji, wah rumah kau ni macam istana di lagi-lagi kalau nak dunia. dekat hari raya tu kan ramai orang datang dan sebagainya. Tetapi kalau in the next like say 5 years you nak menjual, sometimes you kata saya spend renovation 100 lebih ribu. Mesti saya dapat rumah saya mesti orang suka. Mesti boleh jual harga tinggi. Tetapi
Kita pun tak boleh tetapkan di after 5 years whether the market is going to be same hot. Correct. Nombor satu. Nombor dua is renovasi anda mungkin trend pada masa yang 5 tahun yang lalu, Yes. tetapi setelah 10 tahun mungkin tak trending atau atau tak sesuai bagi semua orang. Pasal Yes. itu anda punya cita rasa sendiri Especially yang pecah sana pecah sini, bilik Oh dicantum ya, and all cakap that. pasal pecah-pecah ni. Kemungkinan besar Ha-ha. kebanyakan orang yang ingin Hmm. membeli rumah anda ingin sesuatu yang praktikal. Ya. Okay, maybe kita sentuh sikit tentang pecah-pecah ni. Boleh. Selalunya kalau kita beli rumah besar sebagaimana beli rumah jambu Wow. Kenapa anda beli rumah jambu? Adakah kerana anda mahu ruang yang besar, that means living room yang besar, atau anda inginkan number of rooms, more Bilik rooms? tidur lah. So actually jambu tu is for multi-generation. That means anda perlukan at least 5 bilik ke atas. Extended family. Yes, pasal kalau you just want to have 4 bedrooms in a jumbo, it's just like any normal executive flats or Correct. any even 5 room pun sekarang ada yang 4 bedrooms, right? Yeah, So kenapa harus membeli jumbo? Yeah, and you're paying a premium in today's market for Yes, such unit. yes. So jangan pecah-pecah sembarang, nak pecah rumah, pecah tembok ke apa. Pecah rumah. Yelah, rumah lah tu. Then also for pada yang the young couples out there who actually getting their first home, yang membeli BTO Yes. Pasal kita akur yang betul BTO sekarang ni memang kecil. Tapi janganlah awak pecah tembok nak buat office ke. Walk-in wardrobe. Walk-in wardrobe. Okay, walk-in wardrobe is a problem. Okay, it's a problem. Okay, memang is nice kalau you tinggal rumah banglo dan sebagainya, terrace. Up to you, you want to do a walk-in wardrobe. But for HDB flat is not practical. Yeah. So even if the next buyer is a young couple, dia tak akan mengambil walk-in wardrobe yang anda sediakan itu. Betul. Kerana mereka semua nak 3 bilik minimum. Mungkin priority mereka different. Kebanyakan orang bila mereka beli 3 bilik ke 4 bilik atau 5 bilik flat HDB, mereka mahu 3 bilik tidur yang yang sedia ada lah. Yeah, and good size. That means the yes. rooms have to be good size. Cannot be too small dan Yeah, if sebagainya. not they have to spend. Yes, to spend putting putting it up the back. walls back and all that, pecah you punya walk-in wardrobe. Yeah. Tak ada right or wrong tapi ni sekadar pandangan kami di mana kita banyak on the ground, jadi kita tahu bagaimana value of your house in the future dapat at least maintain instead of ada kerugian yang berlebihan lah. Importantly, your renovation tu harus value add. Jangan just for aesthetic sahaja. Has to be value add. Dan basically kalau macam you memang perlukan walk-in wardrobe, make sure you punya design tu boleh diletak balik tembok tu dengan senangnya. That means there's no wiring involved dan sebagainya lah. Kita kembali pada kita punya topik sebenarnya. This is melaburkan kembali daripada wang keuntungan. Jadi apa yang harus anda lakukan? Of course, jika anda beli HDB yang seterusnya dengan menggunakan HDB loan, 50% daripada keuntungan tu harus dilaburkan kembali kepada flat. Ya, itu kerana HDB telah tentukan. Alhamdulillah. Ditetapkan. That means you punya cash tu 50% mesti kembali ke rumah yang kedua. So imagine kalau you punya keuntungan 100,000, so 50,000 harus anda put aside or rather laburkan kembali kepada rumah flat seterusnya jika ada gunakan HDB loan, which is good. Because cash helps you to down pay the That means you house. punya loan pun will be lower. Kurang, Dan you actually use less CPF for that house. Right? Okay, kita pernah ceritakan tentang cash untuk simpanan paksaan. Correct. So ini actually by doing this unknowingly you just Secara follow tidak langsung, you just follow the rules, tapi sebenarnya ia force you to save 50% of the profit. Which you think you tak tahu tau, tapi nanti lepas 10 tahun atau 15 tahun kemudian bila kita tanpa you buat apa-apa lagi, bila kita calculate your house, you actually have some sale proceed. Correct. Pasal you letak cash you ke dalam rumah. Segumpal sebanyak tu ke rumah. Of course depend on the amount you laburkan The kembali profit lah especially Kalau profit tu lebih lah anda kira down pay which is very good. Kita advocate daripada kita terbelanja kepada perkara-perkara yang kemungkinan besar tidak dapat ada pulangan lah. Seperti renovasi. Okay Nizam, actually kita keuntungan ni, selalunya keuntungan tu cash lah. Pasal kebanyakan pemilik rumah menggunakan CPF untuk membayar
ansuran bulanan mereka kan. Betul. Jadi kalau keuntungan itu come in cash, Alhamdulillah, that means market have gone up, that's why you have cash. Yes. Pasal berapa banyakkah pemilik HDB di sana menggunakan cash untuk membayar ansuran mereka? Saya rasa tak banyak. Tak banyak. Jadi kebanyakan mereka pakai CPF. And CPF ini adalah bank retirement anda. Anda telah pinjam duit retirement anda untuk membayar rumah. Ini adalah satu is a good how to say, Habit. no, not good habit. What I mean is it's a good tool to use, tapi jangan disalahgunakan CPF anda kerana itu bank Cakap retirement tentang anda. CPF. Yalah, betul. Jangan gunakan sebanyak-banyaknya pasal kerana kalau CPF anda gunakan seterusnya I bertahun-tahun, think important CPF gunakan for you to kickstart. yes, it's good for you to After that, kickstart. After that, yes, have to put a good habit in terms of putting the cash into your the house. Yes. Kalau misalnya kita tak suruh you letak 10,000 lah ke rumah dengan semua, tapi at least per month, if let's say your monthly mortgage is 1,500, maybe just put 300. Okay, you 150, wife 150, at least $300 cash go into the house, which is good pasal rumah ni actually is like your savings bank. Yes. Di mana kalau anda letak cash tu di dalam pembayar rumah, anda tak boleh suka-suka ambil duit tu kan. Betul. Anda mesti jual baru anda dapat Baru boleh keluar raikan. duit tu. Ya. Jadi ia sebagai Mm. simpanan paksaan di mana kita rasa ia amat Yes. penting Mm-mm. dalam current climate of market condition. Ya. Important. Kalau tidak nak save kat bank ni ada sikit liat Mhm. Kadang-kadang terbelanja kerana ATM card sekarang tinggal tap aja semua boleh bayar. Betul? Ya, ya. Ah. Dan also macam kebanyakan yang anda yang buat renovasi kan, sometimes some of them take loan lagi untuk renovation. So ini pun anda harus bayar cash. Yes. Kan kalau duit kereta pun anda bayar cash. Kenapa rumah anda tak bayar cash? Betul. So mesti kan. Jadi at least kalau macam you bayar cash kat renovation, you tak boleh claim balik renovation tu. Kalau you bayar cash kat kereta, kalau kereta tu dah tua-tua, dah buruk pun you tak boleh claim balik cash tu. Tapi rumah, anda bayar cash, rumah tu ada value. And this is what we call asset. Correct. Asset. Jadi Aset yang berkembang important. Ya, ya. Okey, berbalik pada pelaburan keuntungan ni. Apakah yang the best step or rather the preferred, the recommended step for you to take, especially you are you have a good income, you have the affordability and you punya umur kemungkinan masih muda. Jadi apakah salah satu cara untuk menjanah kekayaan melalui pelaburan hartanah? Okay, basically, memang kebanyakan pelanggan kami daripada BTO as their first home dapat keuntungannya lebih. Mereka akan, okay kak, sekarang saya dah 4 bilik, saya nak beli EA lah, resale. Okay, EA tu selalunya resale bukannya rumah yang usia muda Usually it is always dah 20 years old dan sebagainya. So selalunya this kind of flat, mereka punya harga taksiran tu tidak akan meninggi. What I mean is they already have reached their maximum appreciation. So mungkin after 5-10 years it will be the same price. Stagnant lah. Yeah, especially for HDB. Kerana HDB ni ialah public housing. So public housing, pemerintah telah tentukan harganya. Tidak boleh. And also have to remain affordable. Yes, for everybody. No matter when you buy it has to be affordable. So ia tak akan menaik tinggi like after 5 years or 10 years. You cannot expect that to double in price. Just imagine kalau sekarang you beli EM 800, you think in 5 years become 1 million, what do you think? Yeah. Fikirkanlah. Yes. Because it's a public housing. So dia ada policy-policy yang tertentu dan tentang loan mereka. So dia disekat-sekat. Okay, there is policy. Memang banyak policy lah. Kalau kita nak explain ni tak habis cerita. Jadi jika anda ada, because every case is unique, tersendiri. Jadi jika anda ada pertanyaan, do reach out to us. Wait. I belum habis cerita tu. Basically kalau you beli HDB, right, because harganya tak akan meningkat tinggi, jadi anda harus tackle in a different strategy. That means you pembayaran monthly tu have to be wisely planned. That means more cash every month and less CPF. Kalau anda mahu keuntungan the next round in your resale flat. Tetapi guys, kalau anda ingin menjana kekayaan melalui pelaburan hartanah, anda harus upgrade in terms of asset class as well. Especially comes to
Private property. di Yeah. mana pembayarannya berbeza sedikit kerana anda menggunakan bank loan. Bank loan ni kita akan kupas tentang secara mendalam bank loan di episod yang akan datang, tetapi minimally 5% is cash. So Yes. imagine you buy 1 million, 50,000 is cash. On top of that, you punya bulanan pun tak macam 1,000, 2,000, mungkin 2,000, 3,000. Yes, correct. Tapi orang, 2,000, 3,000. Tetapi jika anda ada kelebihan, anda ada cekal, anda tahu ia bakal memberi anda pulangan ataupun peningkatan dan jangka masa panjang, saya rasa itu pelaburan yang harus anda consider. Yes. Mula-mula memang tak mampulah Cik Nizam, ini tak mampu. Rasa tak mampu, tapi setelah hidup kita mati balik, buat mati hidup balik pun saya rasa tak boleh. tapi kita buat calculation yang terperinci, details up to your monthly mortgage, dan di Correct. mana monthly mortgage ni duit anda boleh letak daripada CPF dan cash also. Okay, then you will find that it's actually very affordable and senang nak quite systematic untuk pembayarannya, dan anda rasa selesa kerana kalau anda berkebolehan tentang, especially in your career, right? Definitely you have promotion, you will upgrade yourself. Yes. Because dengan status upgrade your asset dah upgrade, you dengan tak sengaja, You yourself will be have to motivated to upgrade in terms of your So, career. Ya, kalau you In terms of your dengar habit. audio tadi, asset progression has to be in line with Career progression. This is our tagline, very important. Asset progression, career progression, Yes. important. It's sebagai motivation for you to actually progress in your career. Important. Correct. Terlalu comfortable Yeah. pun saya rasa not so good. Yeah. Tetapi jangan khawatir. Kita bukan nak suruh anda terus terjun botol. Important Calculation dulu. analysis, yes. whatever we would like. You just cannot buy any private property for the sake of buying private property. Very, very important. Dan saya nak tekankan sini kerana banyak pendengar kita atau penonton kita yang di sana, kerana they worry too much. Nizam macam mana, atau Kak Nizam macam mana kalau saya kena berhenti kerja? Kenapa awak mesti fikirkan yang awak akan berhenti kerja when you at this moment your status is quite good? That's Memang- not a growth mindset. Yes, that's considered very pessimistic. Okay, memang kita harus berwaspada and prepare for masa-masa hujan. Tetapi with our calculation, we have table out what we call reserve funds. Reserve funds, Okay, guys. di Yes. mana kalau let's say you kena berhenti kerja 1 tahun, adakah you ada some funds in your CPF di mana kita calculate tadi, bolehkah itu last you for 1 year? Kebanyakan pembeli dan pemilik rumah yang Our clients, our clients they pernah they will let's say kena retrench. But there is a alternative. Doesn't mean diorang kena jual rumah. You just go to the bank, say that you kena retrench, you're looking for a job. You just need to pay the interest and you can still stay in the house. And then you find a new job, you can restructure balik you punya But more payment. importantly, actually, if the situation happens and we already calculated your reserve fund, you have time to actually find a new Recover, job, to make sure you re-strategize, or for that matter, sell the private property. Cakap pasal ini kan, masa hujan, kita kan baru habis COVID. Not say baru habis COVID lah. 2 years ago, kan there was COVID and banyak orang yang kehilangan pekerjaan. Do you see a lot of them selling the house immediately? Was there any fire sale? Was there any fire sale? Yeah. Was there? Fikir-fikirkanlah. Yeah. You tak dengar pun ada orang fire sale. Right? Because most of them are able to pay their house. At the same time also, government telah memerintahkan all the banks to give you like 6 months deferment and all that. Kelonggaran. Yeah. So actually, we are quite structured and systematic. Alhamdulillah di Singapura ni kita punya sistem kewangan dan sebagainya quite systematic dan telah pun have protection lah in terms of you punya financial. Yang paling penting, perancangan, Yeah. peningkatan kerjaya, kecekalan dan delayed gratification. Yes. Bukan immediate gratification. Mhm. So apa yang kita ingin tekankan macam Niza cakap hari ini ialah melabur kembali wang your sale proceed daripada penjualan flat HDB anda supaya ia dapat berkembang. Berkembang di masa depan dan tidak menjadi beban. Flat anda ataupun rumah private anda beli tidak menjadi beban. So important, Nizam kami memberi anda satu lakarkan strategi di mana ia bersesuaian dengan anda dari segi kemampuan, dari segi struktur keluarga and all that, dan juga aspirasi anda. Yeah. It's actually the yes. planning curated for you untuk Yeah. anda sahaja. Tak ada template Tak ada, anda punya plan tak ada sama dengan plan orang lain. Betul. Selalunya berbeza kerana ikut kemampuan anda dan isteri anda atau suami anda dan keluarga anda.
Tak semuanya sama. Memang kalau kita nak berbual Hmm. ni sampai malam pun tak habis. Jadi important guys, Mm-mm. kalau anda ataupun keluarga anda, kawan-kawan anda ada pertanyaan atau aspirasi untuk menjual BTO dan membeli hartanah private, jangan khawatir, jangan segan, jangan malu. Hubungi kami Nizam SG. Boleh boleh DM kami, PM kami di Instagram dan juga Facebook. Ataupun kalau nak berbual dengan saya secara langsung, saya Nizam Adli di nombor 967-04-504. Atau hubungi saya Niza Ali di talian 97876959. Baiklah, sebelum kami akhiri, saya ingin beri sesuatu nasihat kepada diri saya dan anda di luar sana. Do not be owners, but take ownership. Dengan itu, saya Nizam Adli. Dan saya Niza Ali. Jumpa anda di episod seterusnya. Bye!